wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhan kamu sampai kamu datang yakin, iaitu ajal. Yang ni ahli bid'ah kata apa? Sembahlah Tuhanmu sampai datang kepada kamu yakin. Dah yakin tak payah sembahyang. Bukan yakin ni maksudnya ialah kematian. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Ikhwah wa akhawat rahimani wa rahimakumullah jami'an. Bersambung bacaan kitab Al-Lubab fi Tafsir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Al-Lubab Tafsir. Kalau tak silap, kita berhenti pada ayat pada muka surat 42. Bawah sekali 42. Iyyaka na'budu. Baik. Tafadhal. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Allahumma ghafir lana wa li syekhina wa li jami'al mustama'in. Telah berkata Imam Ibn Kathir rahimahullah di dalam kitab Tafsir Al-Quran Al-Azim, inilah puncak kesempurnaan ketaatan, dan secara keseluruhan agama Islam kembali kepada dua makna di atas. Kedua makna di atas ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iaitu kita beribadah kepada Allah dan isti'anah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kehidupan kita, itu setiap hari patuh perintah Allah dan minta tolong Allah untuk Allah Ta'ala sempurnakan hajat kita. Kan, kita ni macam-macam masalah. Sakit, tak kita sakit, ada keluarga kita yang sakit, mak kita sakit. Kita pula ada macam-macam masalah. Masalah pekerjaan, masalah bos, masalah pekerja, masalah anak. Jadi hidup kita ni berlega daripada pagi sampai malam sekitar macam mana nak sempurnakan perintah Allah. Yang kedua, macam mana nak menyempurnakan hak-hak diri kita. Dan dalam kita nak sempurnakan hak diri kita ni, mesti kita menghadapi pelbagai kesulitan lah. Kan, ada je pelbagai kesulitan lah. Kereta rosak lah, kena saman lah, kan, macam-macam. Sakit lah, ada orang meninggal lah, macam-macam. Jadi kepada siapa kita nak menyerahkan, mengadu nasib kita ni, susah kita ni, pada Allah Ta'ala. Waktu kita ni sentiasa dalam keadaan ibadah dan isti'anah. Ibadah dan isti'anah. Itu je kehidupan kita setiap hari. Tapi kalau kita tengok hidup kita penuh dengan doa, betul tak? Bangun pagi, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Nak buka pakaian, bismillah. Nak masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Minta doa lagi, nasta'in lagi. Keluar tandas, ghufranak, alhamdulillahillazi adhaba 'anil adha wa 'afani. Pakai baju, baca doa lagi, kan, alhamdulillahillazi kasawtani, kan. Lepas tu nak solat pula, nak solat lagi dah penuh doa. Tapi masjid pula, nak pergi keluar rumah, bismillahirrahmanirrahim, Allah. Naik kereta pula, subhanalladzi sakhkhara lana. Orang dua pergi masjid pula, Allahumma inni as'aluka fi qalbi nura, Allahumma ij'al fi qalbi nura, fi sam'i nura, fi basari nura. Doa kita pergi masjid, minta cahaya daripada Allah Ta'ala. Kan, nampak pergi on the way dalam kereta, nampak benda buruk, ada orang accident, alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalahu bih. Segala puji bagi Allah yang selamatkan aku daripada benda-benda buruk tersebut. Wa razaqanihi min ghairi haulin minna afani mimma ibtalahu wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila. Dan telah melebihkan aku dengan kelebihan yang sangat banyak. Masuk masjid, Allah maftah. Maksudnya apa dia? Semua doa. Semua doa. Okay. Itu maksudnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi hidup kita ni semua
ibadah dan doa. Di samping kita melaksanakan, menyelesaikan urusan kita, tidur, makan, minum, bekerja, berhubungan badan dengan pasangan kita ila akhirih. Seperti kita kata, inilah makna kehidupan kita, puncak kesempurnaan ketaatan, dan secara keseluruhan ini kembali kepada dua makna di atas. Nah, sambung. Sebagian ulama salaf mengatakan bahawa surah Al-Fatihah adalah rahsia Al-Quran, dan rahsia Al-Fatihah terletak pada ayat berikut: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami beribadah dan hanya kepadamu pula kami memohon pertolongan. Ya, sebab tujuan manusia diciptakan ialah untuk beribadah kepada Allah. Kita semua pernah dengar ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Nah, dan seluruh Al-Quran tu ialah ibadah. Betullah Al-Imam Ibn Qayyim di karang kitab Madarijus Salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 4 jilid kitab. Nak huraikan ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni, masya-Allah. Naam. Penggalan pertamanya, yakni hanya kepadamu kami beribadah, merupakan pernyataan berlepas diri dari kemusyrikan. Sementara iyyaka na'budu, iaitu aku hanya beribadah kepadamu, maksudnya bara', al-bara'atu minasyirk, berlepas diri daripada segala kesyirikan. Itu kesyirikan dalam bab ibadah, kesyirikan dalam bab ibadah. Naam. Sementara penggalan keduanya, hanya kepadamu kami memohon pertolongan, merupakan sikap berlepas diri dari segala upaya dan kekuatan makhluk serta menyerahkan segala urusan hanya kepada Allah Tabaraka wa ta'ala. Jadi iyyaka nasta'in maksudnya kita barak daripada sikap bergantung harap kepada makhluk, merasakan makhluklah segala-galanya. Tak boleh. Kan kita ni, ya, kita ambil ubat, tapi jangan bergantung pada ubat. Nanti kita patuh kepada Allah. Kita diet, exercise untuk sihat badan, tapi jangan bergantung kepada, maksudnya kesihatan kita tu kita serahkannya kepada sebab tadi. Tidak boleh. Kan, ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Allah Ta'ala sebut perangai orang musyrikin. Ya'rifuna ni'matallah, mereka tahu nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya. Kata ulama tafsir, mereka mengingkarinya dengan menisbahkannya kepada makhluk. Aku kuat ni sebab ni, aku selamat ni sebab ni, aku ni berjaya sebab ni. Tak. Lepas tu kita ambil sebab, tapi jangan bergantung hati pada sebab. Faham tak? Ambil sebab, tapi jangan bergantung hati pada sebab. Apa sebab sihat? Makan suplemen, exercise, apa semua. Tapi jangan bergantung pada sebab. Macam itu juga dengan yang lain. Yang menjadikan ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ruqyah tu sebab. Tapi kita kata ruqyah tu yang sembuhkan kita. Yang sembuhkan kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pergantungan harap kepada makhluk tu ada pada iyyaka nasta'in. Naam. Makna seperti ini disebutkan oleh Allah dalam lebih dari satu ayat di dalam Al-Quran. Misalnya sebagaimana disebut pada firman-Nya, fa'budhu wa tawakkal 'alaihi wa ma rabbuka bighafilin 'amma ta'malun. Maka beribadahlah kepada Allah dan bertakwalah kepadanya. Bertawakkallah kepadanya. Dan sekali-kali Rabbmu tidak lalai dari apa yang kamu kerjakan. Fa'budhu wa tawakkal 'alaihi. Beribadahlah kepada Allah, kemudian tawakkal 'alaihi. Tawakkal tu nasta'in. Sebab tawakal maksudnya bergantung harap pada Allah Ta'ala dalam mendapatkan benda yang kita perlukan, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Nah, jadi dengan azan dulu. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ayat dia kata fa'budhu wa tawakkal 'alaihi. Sembahlah Allah dan tawakkallah padanya. Sama tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa'budhu wa tawakkal 'alaihi wa ma rabbuka bighafilin 'amma ta'malun. Allah Ta'ala tidak lalai daripada apa yang kamu kerjakan. Maksudnya segala ibadah yang kamu buat dan segala permintaan yang kamu minta, Allah Ta'ala takkan
lalai. Allah Ta'ala tak akan biarkan. Cuma bila Allah Ta'ala nak bagi kita, dan bagaimana cara Allah Ta'ala nak bagi permintaan kita itu berbeza, mengikut kebijaksanaan hikmah Allah Ta'ala, kebijaksanaan dia. Ada yang kita minta tak dapat, betul tak? Banyak benda yang kita minta tak pernah dapat, tak dapat. Tapi adakah maksudnya tak dapat langsung? Tak. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia mengabulkan doa kita dengan sama ada dia bagi apa yang kita nak, ataupun dia paling dia tak bagi apa yang kita nak, tapi dia menjauhkan kita daripada benda yang buruk, ataupun disimpan permintaan kita tu di hari akhirat, lalu dia berguna untuk hari akhirat nanti. Itu lagi besar tu. Lepas kita, sebab itulah kata Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, aku tak peduli sama aku doa aku dimakbulkan oleh Allah Ta'ala atau tidak. Yang penting aku telah berdoa kepada Allah, aku telah beribadah kepada Allah. Sebab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Juga ayat ni maksudnya ialah kalau kamu tak beribadah kepada Allah juga, Allah Ta'ala takkan lalai. Kan? Allah Ta'ala itu dia yumhil wala yuhmil. Kata para ulama, yumhil maksudnya Allah Ta'ala itu menangguhkan, tapi dia tidak mengabaikan. Allah Ta'ala itu yumhil wala yuhmil, bahasa Arab panggil. Ahmala yuhmilu, yumhil menangguhkan, wala yuhmil. Lepas tu kalau kita tengok, kenapa tak pernah menang lagi orang Palestin? Kan? Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malun zalimun. Jangan kamu sangka Allah Ta'ala itu lalai daripada apa yang orang zalim itu lakukan. Allah Ta'ala menangguhkan saja. Betul, dalam Quran banyak sangat ayat berkenaan dengan penangguhan ni. Kan? Kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu min ar-rahmani madda. Katakanlah wahai Muhammad, orang yang dalam kesesatan itu kami tangguhkannya dengan tangguhan yang banyak, tangguhan yang banyak. Jadi jangan ingat bila kita doa tak dapat pun tak, Allah Ta'ala dia bagi dengan cara yang pelbagai. Itu juga benda buruk yang kita lakukan, jangan sangka sekarang aku buat dosa tak ada apa-apa pun, Allah Ta'ala akan balas juga sama ada sekarang ataupun kemudian. Sebab tu kata Ibn Shihab Az-Zuhri, pernah sekali tu dia dipenjarakan ketika dia umur dah agak lewat, dia dipenjarakan sebab tak boleh bayar hutang. Lalu dia kata apa? Ini mungkin kerana dosa aku, sebab aku pernah cakap kat orang dia ni gila ni. Kalau Allah Ta'ala tangguhkan dosa aku tu, aku tak taubat dari dosa tu, Allah Ta'ala tangguh ketika tua aku dipenjarakan. Nampak tak cara ulama salaf fikir? Allah musta'an. Jadi kemungkinan apa yang dosa kita buat masa muda-muda, sekarang kita kena sakit gaut, kena macam manis, kena apa sakit apa semua kan, sikit perut, gastrik lah, GERD lah, apa benda lah. Mungkin masa muda tu unting mayang, unting sekolah derhaka kat mak, yang tipu mak, tipu warden, tipu cikgu kan. Yang kita tak taubat lagi, mungkin itu sekarang ni yang kita dapat. Lepas tu kita kata kafarah. Ini kafarah, ala kulli hal kafarah. Itu alhamdulillah ala kulli hal. Kita terima dalam keadaan begitulah. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Sambung. Dalam surah Al-Fatihah ini terjadi perubahan bentuk kata ganti dari ghaib, yakni orang ketiga, kepada mukhatab, yakni orang kedua, lawan bicara, yang ditandai dengan huruf kaf pada kata iyyaka. Maksudnya iaitu kalau kita baca Al-Fatihah tu, ayat pertama, kedua, ketiga dan keempat, kita address Allah Ta'ala tu seolah-olah Allah Ta'ala tu orang ketiga je lah, dengan nama Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, orang ketiga. Ar-Rahmanir Rahim, orang ketiga. Malik Yaumiddin, orang ketiga. Tapi bila ia kena na'budu, ia kena nasta'in, jadi orang kedua. Pasal kita katalah Dani ni seorang yang baik, Dani ni seorang yang apa, rajin, Dani ni seorang ni, wahai Dani, bantu aku boleh? Nampak tak? Bukan dia kata awak seorang yang baik, awak seorang yang rajin,
awak seorang yang bagus, bantulah aku. Dia guna bahasa orang ketiga dulu, baru masa minta dia guna bahasa kedua. Apa rahsia di sebalik ni kat situ? Ada rahsia tu. Oh, macam apa pula kelas ni kan? Rahsia-rahsia Al-Quran. Bukan rahsia, sebenarnya ilmu yang kita tak tahu. Kan? Okey, sebab tu ada setengah orang buat tajuk pula, membongkar rahsia-rahsia Al-Quran. Mana ada rahsia dalam kitab ada kan? Baca je. Sambung. Pasalnya, okey. Pasalnya ketika seorang hamba memuji Allah, yakni yang menurut kaedah tata bahasa adalah bentuk ketiga dari sisi kata gantinya. Ya, maksudnya kata diri ketiga lah kan? Dia, mereka. Kata ganti kedua, awak, kamu. Kata ganti diri pertama, saya, kami, kan? Jadi dia guna kata-kata diri yang ketiga. Pasalnya ketika seorang hamba memuji Allah, sambung, maka seolah-olah dia merasa dekat dan hadir langsung di hadapannya. Oleh kerana itu Allah berfirman, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lebih lanjut, ini ada maksudnya boleh kita puji dia, tapi bila kita minta, kita pakai kamu. Kenapa? Kerana kedekatannya Allah Ta'ala dalam permintaan. Ini ada banyak sebab. Nombor satu, menunjukkan bahawa bila dalam permintaan, sebenarnya kita ni dekat dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dekat. Wa idza sa'alaka ibadi, ayat tu kan, ada sahabat tanya, ya Rasulullah, Allahu aqaribun hu fanunajihi au ba'idun hu fanunadihi. Ya Rasulullah, Allah Ta'ala tu jauh ke sampai kita kena seru dia dengan kuat, dengan suara yang tinggi, ataupun dekat sehingga kita hanya perlu bermunajat kepadanya? Maka turunlah ayat, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hamba-Ku bertanya tentangku, kenaan jauh ke atau dekat ke aku, fa inni qarib, sesungguhnya aku ni dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku menjawab, memustajabkan doa hamba ketika dia berdoa. Fal yastajibu li, maka sahutlah seruanku, ikut perintah aku. Wal yu'minu bi, dan berimanlah dengan aku. La'allahum yarshudun, maka kamu semua akan dapat petunjuk. Hendaklah mereka itu ikut cakap aku, beriman dengan aku, maka mereka dapat petunjuk. Maksudnya apa? Kalau kita beribadah kepada Allah, kan, nyaut seruan ni, maka Allah Ta'ala akan mustajabkan doa kita. Lepas itulah sebahagian salaf, dia menyukai beribadah dan berdoa. Beribadah, betul disebut kita ni bagus berdoa setiap kali lepas ibadah. Lepas tu Imam Ibn Qayyim kata, lepas solat boleh doa tak? Boleh. Cuma yang tak sunnah ni doa berjemaah, itu je. Bukan tak boleh berdoa lepas sembahyang. Boleh doa lepas sembahyang sendiri masing-masing. Cuma yang tak sunnah tu kalau dia berjemaah dengan suara yang kuat, itu dan sentiasa buat benda yang sama. Kalau sekali-sekala tujuan dia untuk mengajar, tak ada masalah. Ini sentiasa. Barakallahu fikum. Nah, so kita tengok lepas khatam Quran disunahkan para salaf berdoa. Setiap kali lepas kuliah, hujung kuliah, kalau kita, siapa pernah ikuti kuliah Syekh Abdul Razak Al-Badar, kuliah dia biasanya 40 minit, tapi doa dia sampai 10 minit kuliah. Kadang-kadang orang akan datang kuliah dia, dia ujung-ujung kuliah dia. Sebab apa? Semua nak doa supaya nak aminkan doa Syekh. Allahu Akbar. Penuh doa dia, doa yang sangat memberi kesan kepada jiwa. Sebab tu kita ni lepas buat amal soleh, doa. Amal soleh doa. Lepas kita katakanlah, lepas kita beli makanan untuk mak kita, kita bagi hadiah, lepas tu masa kita buat duit balik tu, berpisah dengan mak kita, kita berdoa, ya Allah, sembuhkanlah mak aku, ya Allah, baikkanlah aku, jadikanlah aku insan bertakwa, kan, ila akhir. Jadi itu maksudnya ibadah, doa. Wal yastajibu li wal yu'minu bi'ala yamshur. Jadi Allah Ta'ala dekat. Sangat banyak ayat berkenaan dengan kedekatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan?
walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Sesungguhnya kami telah ciptakan manusia ini, surah Qaf. Walaqad khalaqnal insan, sesungguhnya kami telah ciptakan manusia. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, kami tahu semua bisikan jiwa dia. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat daripada dia daripada urat tengkuk dia. Maksudnya Allah Ta'ala dekat. Jadi merasa kedekatan Allah Ta'ala ni, inilah ihsan. Merasa kedekatan Allah ni inilah ihsan. Bila rasa kedekatan Allah Ta'ala, dia akan segeralah lakukan perintah Allah, menjauhi larangannya, melihat maksiat dia rasa takut. Jadi itu yang kita nak usahakan ke arah tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. Sama. Lebih lanjut, ini adalah dalil yang menunjukkan bahawa awal-awal dari surah Al-Fatihah merupakan pemberitahuan daripada Allah Azza wa Jalla mengenai pujian bagi dirinya sendiri dengan berbagai sifat ilahiyah yang agung, serta petunjuk kepada hamba-hambanya supaya memujinya dengan pujian tersebut. Ini awal Fatihah. Allah Ta'ala puji diri dia, menunjukkan bahawa kita pun kena puji. Allah Ta'ala suka dipuji, dan selayaknya bagi Allah Ta'ala tu suka dipuji, sebab dia mempunyai sifat yang sempurna. Ada makhluk kalau suka dipuji itu buruk. Allah Ta'ala kata orang musyrikin itu yuhibbuna an yuhmalu. Al-Quran kata orang musyrikin itu suka dipuji, bahkan orang musyrikin itu ay bima lam yaf'alu, dia suka dipuji dengan benda yang tak buat pun dia suka dipuji je kan. Jadi Masya Allah alim ustaz ni, tersenyum dia, padahal dia tahu dia tu bodoh, dia tu jahil. Kenapa dia senyum pula? Lepas tu dia menangis, dia marah. Kenapa kau puji aku benda tak sepatutnya aku tak ada? Yang ni puji, yang alim, tersenyum dia. Allahul Musta'an. Allahul Musta'an. Ni manusia kan, dia suka nak zalim lagi jahul. Nah, jadi bagi Allah dia layak. Jadi ayat-ayat awal tu semua puji Allah. Allah Rabbil Alamin puji, Ar-Rahman puji, Ar-Rahim puji, Malik Yaumiddin puji. Seperti mana dalam hadis yang kita baca sebelum ni kan, Allah Ta'ala bahagikan Fatihah tu kepada dua bahagian. Bila dia kata Alhamdulillah, apa kata Allah? Hamidani abdi, hambaku puji aku. Ar-Rahmanir Rahim, athna alayya abdi, hambaku telah mengagungkan aku kan, telah memuliakan aku kan. Kemudian Malik Yaumiddin, majjadani abdi, hambaku telah mengagungkan aku. Nah, barakallahu fiik. Dalam Sahih Muslim diriwayatkan dari Abi Al-Ala bin Abdurrahman dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, يقول الله تعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل إذ قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله تعالى أثنى علي عبدي فإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي فإذا قال وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Baca terjemahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku membagi solat, yakni bacaan surah Al-Fatihah, menjadi dua bahagian, antara diriku dengan hambaku, setengahnya untukku dan setengahnya untuk hambaku. Dan bagi hambaku apa yang dia minta, jika dia mengucapkan segala puji bagi Allah Rabb semesta alam, maka Allah berfirman, hambaku telah memujiku. Dan apabila dia mengucapkan Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, maka Allah berfirman, hambaku telah menyanjungku. Kalau dia mengucap yang menguasai hari pembalasan, maka Allah berfirman, hambaku telah memuliakanku. Dan jika dia mengucapkan
hanya kepada Engkau-lah kami beribadah dan hanya kepada Engkau-lah kami memohon pertolongan. Maka Allah berfirman, inilah bagian antara diriku dan hamba-Ku. Untuk hamba-Ku apa yang diminta. Dan jika dia mengucap, tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau anugerahkan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai, yakni Yahudi, dan bukan pula jalan mereka yang sesat, yakni Nasrani. Maka Allah berfirman, ini untuk hamba-Ku dan bagi hamba-Ku pula apa yang dia minta. Maksudnya yang sampai last kali tu ihdinas siratal mustaqim, doa kita kan. Allah Ta'ala kata ini untuk hamba-Ku dan bagiku apa yang dia dapat, apa yang dia minta. Maksudnya Allah Ta'ala dia tak zalim kat kita. Kita minta ihdinas siratal mustaqim, dia bagi siratal mustaqim. Cuma sama ada permintaan kita tu jujur atau tidak. Bila kita minta ihdinas siratal mustaqim, betul tak kita melazami siratal mustaqim? Minta ihdinas siratal mustaqim tapi ikut Aristotle lah kan. Kan? Ihdinas siratal mustaqim tapi ikut jalan lain selain daripada jalan mustaqim. Allahul musta'an. Ihdinas siratal mustaqim. Naam, sambung. Firman-Nya, iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau-lah kami beribadah. Didahulukan dari wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau-lah kami mohon pertolongan. Kerana ibadah kepadanya itu merupakan tujuan, sedangkan permohonan pertolongan seperti sarana untuk beribadah. Faham tak maksud apa ni? Maksudnya kenapa dimulakan iyyaka na'budu dulu baru iyyaka nasta'in? Sebab tujuan hidup kita beribadah. Dan nasta'in tu ialah permintaan, permohonan supaya boleh membantu kita untuk beribadah. Jadi kita sebut tujuan dulu baru kita minta. Dia punya sarana. Sarana ni apa? Dia punya keperluan kita untuk beribadah. Jadi disebut tujuan dulu baru disebut sarana-sarana keperluannya. Macam kita jugalah. Tujuan kita nak pergi ke Melaka, baru kita sebut apakah benda yang kita perlu nak pergi Melaka. Kereta ke, van ke, apa ke. Jangan sebut tujuan dulu. Sambung. Dan sesuatu yang lebih penting harus didahulukan dari sesuatu yang tidak lebih penting daripadanya. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Maksudnya tujuan kita tu beribadah. Katakanlah dalam sarana tu kita tak dapat, adakah kita tak beribadah kepada Allah? Tak, kita tak boleh gagal beribadah. Ini satu konsep, prinsip yang kita kena pegang. Kita sakit ke, kita susah ke, kita miskin ke, kita macam mana pun, ibadah jangan tinggalkan. Kita tak beribadah pada Allah. Tujuan kita akan bertemu Allah Ta'ala. Sebab tu sebagai ulama salaf, bila dah sakit pun dia tetap beribadah. Tak kisahlah macam mana kita jumpa Allah Ta'ala dalam keadaan terputus badan ke. So disebut oleh Zaid Al-Khattab, seorang sahabat Nabi. Dia kata tidak kira lah kalau aku berjumpa dengan Allah dengan bi'udwin mumasyari. Dia bagi syair, dia kata tidak kira lah aku ni berjumpa Allah Ta'ala dengan tangan aku dipotong-potong pun, janji aku bertemu Allah Ta'ala dalam keadaan Allah Ta'ala redha pada. Kita ni bila terkena sikit dah rasa macam Allah Ta'ala tak sayang lah pula. Lepas tu dah lemah nak beribadah, dah tak nak pergi masjid apa semua kan. Apa dosaku, ambillah apa semua. Dah macam seolah ya Allah teruknya, apakah aku tak cukup beribadah. Jangan macam tu. Jangan macam tu. Sakit pun kita kiam, sihat pun kita kiam. Kita tengah sakit kat hospital pun kita kiam doa nangis-nangis. Kita tengah senang makan sedap apa semua, kita doa nangis-nangis kepada Allah Ta'ala. Ta'arrafallahu fi ar-rakha ya'rifka fi shiddah, kata Nabi sallallahu. Ingat Allah Ta'ala ketika susah, Allah Ta'ala akan ingat kamu ketika kamu ingat Allah ketika senang, Allah Ta'ala ingat kamu ketika kamu susah. Dan bila waktu paling susah sekali untuk kehidupan manusia? Masa mati. Mati adalah musibah terbesar. Baca kitab Tazkirah. Musibah terbesar bagi seorang hamba anak Adam, tak ada musibah terbesar melainkan kematian. Jadi sekarang ni setiap orang akan menghadapi musibah terbesar. Maka bagaimanakah kita menghadapi musibah tersebut? Adakah dengan keadaan hati yang sentiasa lalai, ataupun dalam keadaan hati yang sentiasa cinta dan rindu pada Allah Subhanahu Wa Taala,
dan rasa keinginan untuk berjumpa dengannya. Jadi kita perhatikan balik hidup kita ni. Allahul musta'an. Allahul musta'an. Nah, jika ada yang bertanya, lalu apa makna huruf nun pada firman Allah Azza wa Jalla, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Jika huruf itu untuk menunjukkan bentuk jamak, maka diketahui bahawa yang mengucapkan hanya satu orang. nampak tak? Kenapa iyyaka na'budu? Kenapa kita pakai na'budu, kami? Nak gaya baca kita seorang je. Naam, sambung. Adapun jika untuk pengagungan, maka yang demikian itu tidak sesuai dengan konteks ayat ini. Bahasa Arab kita boleh pakai kami untuk seorang, untuk menunjukkan keagungannya. Macam Allah Ta'ala selalu pakai kami kan. Inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu narithul arda wa man 'alayha. Sesungguhnya kamilah kami turunkan Quran, kami mewariskan bumi, kami yang mengazabnya. Itu sesuai bagi Allah. Sebab Allah Ta'ala itu agung. Tapi kenapa kita bayar kami? Adakah kita nak menunjukkan keagungan? Itu kata Syekh sini tak sesuai dengan konteks ayat ni. Sebab kita sedang menzahirkan penghambaan kita kepada Allah. Takkan nak pakai kami. Jawab. Pertanyaan di atas bisa dijawab. Bahawa yang dimaksudkan dengan huruf nun, yakni kami, pada ayat ini adalah untuk memberitahukan mengenai jenis-jenis hamba. Dalam hal ini, orang yang solat adalah salah satunya, apalagi jika dilakukan secara berjamaah, atau ia dituju bagi imam dalam solat yang mengungkapkan hal tersebut untuk dirinya sendiri beserta saudara-saudaranya yang seiman tentang ibadah. Mereka yang ditujukan kepada Allah Azza wa Jalla semata, yang untuk tujuan inilah manusia diciptakan olehnya. Jadi apa jawapannya? Na'budu nak pakai lafaz jamak. Pertama, na'budu pakai lafaz jamak sebab hamba tu ada macam-macam hamba, pelbagai jenis hamba. Jadi kita pakai na'budu. Jawapan kedua, kemungkinan itu untuk imam. Ia dalam salat. Dia baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maksudnya, ya Allah, kami ini, aku dan juga jemaah aku di belakang. Itu maksudnya. Naam. Dan juga yang ketiga, yang tak sebut dalam kitab ni, dalam kitab-kitab lain dia sebut, iaitu bila kita sebut ya Allah, kami ni, dia niatkan sekali. Aku, isteri aku, ahli keluarga aku, mak aku, anak-anak aku. Ketika kita beribadah kepada ya Allah, kami, aku dan anak-anak aku semua ni beribadah kepadamu ya Allah. Dan kami semua ya Allah minta tolong kepada kamu ya Allah. Maksudnya. Naam. Ibadah itu merupakan maqam, yakni kedudukan yang sangat agung, yang dengannya seorang hamba abd menjadi mulia. Masya-Allah, nampak ni. Ibadah ialah maqam yang teragung. Yang dengan ibadah itu seorang jadi mulia. Jadi dengan mulia dengan ibadah. Manusia bukan mulia dengan pangkat, mulia dengan sekadar ilmu semata-mata tanpa ibadah. Lepas tu tengok bagaimana sekarang profesor, banyak profesor, doktor, tapi Allahul musta'an. Fatwanya sesat dan menyesatkan. Ada sebagian profesor tu bilik dia sebelah je masjid, tapi tak nak turun sembahyang berjemaah. Allahul musta'an. Di sebuah universiti tu, masjid dia tengah-tengah, keliling semua kuliah, tapi solat tak turun pun. Dia solat dalam bilik dia. Allah musta'an. Allah musta'an. Jadi dia anggap kemuliaan itu hanya pada doktor, PhD dia, profesor dia, datuk doktor dia, sekian. Tak. Kemuliaan itu dengan menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Sambung. Sebab dengan ibadah tersebut dia dapat menyandarkan diri kepada Allah Jalla Jalaluhu saja. Allah sendiri menyebut Rasulnya SAW sebagai hamba yang berada dalam kedudukan yang paling mulia, sebagaimana firman-Nya, Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam. Pada malam Isra' Mi'raj, Allah Ta'ala panggil Nabi dengan hamba. Sebab Nabi telah menyempurnakan perhambaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sambung.
Allah Tabaraka wa Ta'ala menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang hamba pada saat menurunkan Al-Quran kepada beliau. Ketika beliau menjalankan dakwahnya serta ketika diperjalankan pada malam hari sewaktu peristiwa Isra Mi'raj, bahkan Allah membimbing beliau untuk senantiasa beribadah pada saat-saat hatinya merasa sesak akibat pendustaan orang-orang yang menentang dakwah Islam. Maksudnya bila tengah susah pun beribadah, ketika senang pun beribadah. Nampak ketika susah? Ketika susah bukan sekadar susah dari segi badan sakit atau tidak, susah dari segi jiwa, perasaan. Macam ayat. Demikian kondisi beliau sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Dan kami sungguh-sungguh mengetahui bahawa dadamu menjadi sempit disebabkan apa yang mereka ucapkan. Mereka ucapkan pasal Nabi SAW. Sempit bukan kutukan kepada Nabi, iaitu mereka tak nak terima Al-Quran, mereka mendustakan Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi rasa sedih dengan apa yang mereka ucapkan, menolak ajaran Nabi Muhammad. Bukan sedih sebab personal. Nabi tak pernah sedih sebab personal. Yang Nabi sedih itu sebab mereka menolak kebenaran, menolak Quran dengan hadis. Kan? Wala yahzunka qawluhum. Kan Allah Ta'ala dalam Quran sebut, wala yahzunka qawluhum. Nah, ayat lain, fala yahzunka alladhina bima yaqulun. Janganlah kamu sedih. Fal'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim. Banyak ayat macam ni. Kan? Jadi dada kamu menjadi sempit disebabkan apa? Macam kita sekarang bila orang ikut bid'ah, dada kita jadi sempit tak? Kita rasa marah, sempit dada kita, sedih kita. Yang keadaan marah, kita sedih. Macam Nabi Musa AS, dia turun daripada bukit Tur Sina, apabila Allah Ta'ala beritahu yang kaum dia dah sembah lembu. Allah Ta'ala kata dalam Quran, faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Musa itu kembali kepada Tuhannya dalam keadaan, kembali kepada kaumnya dalam keadaan ghadban, marah, tapi asifan, cemas, takut, sedih. Itu juga anak kita, kalau anak kita buat maksiat, kita rasa marah, tapi pada masa sedih dan cemas. Ghadbana asifa. Itu yang kita nak. Bukannya tak apalah, relax lah, dia remaja lagi, tak apa. Ini tak betul tu. Cuma cara kita menghadapinya tu kan kena betul. Ya. Bukanlah bila cemas tu terus nak pukul pula anak kan, tak ada lah. Ada cara dia. Macam Nabi, kisah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bila dapat dengar surat, dapat datang surat padanya, ada salah satu kaum dia, ada kat tempat dia, ada orang lelaki yang berzina. Allah musta'an. Minum arak. Lalu Umar Khattab kata, kalau kamu tak berhenti daripada minum arak, aku akan menjebat kamu dengan 40 kali. Tapi ketahuilah, sesungguhnya Allah itu ghafiriz zambi syadidut tauli. Ghafiriz zambi dhut taul wa huwa ala, apa itu surah Al-Ghafir tu? Ghafiriz syadidut taul, apa itu? Allah musta'an. Ghafiriz zambi, astaghfirullahaladzim. شديد الطول وهو على كل شيء قدير. شديد الطول. شديد غافر الذنب وقابل التوب. غافر الذنب وقابل التوب. Ni surah Ghafir. Dhul taul, betul lah. Kan? Dia kata surat tu kata dengan surah Ghafir. Buka ayat 3 surah Ghafir, Allah Ta'ala sebut. Buka surat 3, ayat 3 surah Ghafir, buka surat 4, 6, 7. Surah Ghafir surah 40. Umar Khattab dia hantar surat pada lelaki yang apa tu, yang minum arak tu. Dia hantar surat. Lepas dia hantar surat, dia kata apa? Wahai pemuda, kalau kau tak berhenti minum arak, aku akan sebat kau dengan sebat yang keras.
Tetapi kalau engkau bertaubat, ketahuilah Allah Ta'ala itu ghafiriz zambi wa qabilit taubi syadidul qawli la ilaha illa huwa wa ilaihil masir. Apa maksud ayat tu? Ghafiriz zambi, pengampun dosa, wa qabilit taubi, yang menerima taubat, syadidul dzit taul, yang boleh mengazab kamu, punya kekuatan untuk mengazab kamu. La ilaha illa huwa ilaihil masir. Kata lelaki ni Umar Al-Khattab, setelah dia mengancam aku dengan hukuman, tapi dia telah memujuk aku dengan ayat harapan. Tapi dia ulang ayat ghafiriz zambi qabilit taubi, kan, ditawli la ilaha illa, ulang akhirnya dia bertaubat dosa dia tak pernah melaharak lepas tu. Dan sampai tak kat berita dia kena Umar Khattab. Kata Umar Khattab, begitulah kita ni, bila orang buat dosa jangan cela dia, bahkan doakan dia agar dia kembali kepada jalan kebenaran macam Umar Khattab buat. Jadi poin dia apa? Poin ni ialah setiap orang yang buat dosa tu kita akan rasa sedih. Nabi SAW kata, nampak ni, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sesungguhnya kami tahu, ya Allah, Allah Ta'ala tahu, sesungguhnya engkau wahai Muhammad yadhiqu sadruk, sempit dadamu, bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbik, maka bertasbihlah memuji Tuhanmu, wa kum minas sajidin, dan termasuklah kamu di kalangan orang yang bersujud. Dan bila Al-Quran sebut sujudlah, bersujudlah, maksudnya solat. Sebab dalam Islam tak ada ibadah sujud semata-mata, kecuali sujud syukur, sujud sajadah. Sujud sahwi pun dalam solat. Tak ada sujud sahwi luar solat. Ada sujud sahwi luar solat? Mana ada? Dua ni je sujud. Waktu kalau kita saja-saja sujud, tak sunnah, kan? Satu hamba Allah Ta'ala tu lepas sembahyang dia akan sujud, lepas sembahyang dia akan sujud. Kita kata, kamu sujud apa ni? Sujud syukur. Sujud syukur sebab apa? Bukankah kita cari dapat nikmat, makan, minum? Itu bukan. Sujud syukur tu bukan ketika itu kita sujud. Sujud syukur masa bila kita sujud? Inda tajaddudin niyah, inda tajaddudin ni'mah, niyah pula. Ketika datangnya nikmat yang baru, bawa ibadat sujud syukur. Contohnya, anak kita dapat SPM 10A, sujud syukur. Anak kita khatam Quran, sujud syukur. Naik gaji, bos naikkan pangkat, sujud syukur. Senyum dah ni, betul lah tu. Sujud syukur. Dapat tauliah, alhamdulillah, sujud syukur. Kan? Arah kiblat dan mazhab Syafi'i mesti lengkap. Arah kiblat, ada wuduk, tutup aurat, macam solat. Solat lain ada yang kata tak apa, sujud je. Mazhab Syafi'i dia kena lengkap. Agak-agak ijtihad. Angin bidamur, angin daripada jadi apa tak? Bila susah hati, apa kena buat? Tasbih, tahmid, solat. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhan kamu sampai kamu datang yakin, iaitu ajal. Yang ni ahli bid'ah kata apa? Sembahlah Tuhanmu sampai datang kepada kamu yakin. Dah yakin tak payah sembahyang. Bukan yakin ni maksudnya ialah kematian. Sebab tu baca dalam kitab Riyadhus Salihin, bab bersungguh-sungguh beramal ketika di hujung umur. Lalu dibawakan hadis Nabi SAW ketika dah sakit, kan, dia pergi masjid dan kena dipapah oleh Ali dan Aqil sampai kaki Nabi tu menggelungsur di atas tanah. Lalu lemahnya kaki Nabi SAW. Nampak? Sampai ke tahap tu Nabi nak solat berjemaah. Allahu Akbar. Kita ni baru sikit pun dah tak pergi dah. Hujan renyah sikit, sunnah kalau hujan tak pergi masjid. Ya akhi, itu rukhsah, bukan sunnah. Faham tak? Beza rukhsah dengan sunnah lain. Rukhsah tu keringanan.
Lepas tu kata Syekh Syangkiti kata apa? Kalaulah yang alim pun suka ambil rukhsah, bagaimana pula yang awam? Oh, tapi kalau kawan ajak minum teh tarik, hujan-hujan pun jalan. Cuba mantuk bangun. Cuba kalau pergi kerja, hujan pergi tak? Hujan lebat pun pergi tak? Pergi. Pergi kerja. Betul tak? Sekejap nanti miss suruh. Nak pula kalau ada meeting penting hari tu. Meeting ni ada meeting GM, meeting ni. Pergi hujan-hujan reda. Tak ada kereta pun naik juga, Grab ke apa ke. Kan? Jadi bila solat, hujan renyai sikit je, Allah tak basah pun baju. Oh, kalau hujan sunat tak pergi masjid. Ya Syekh, hujan yang macam mana yang tak pergi masjid tu? Hujan yang lebat menyebabkan mudarat pada kita, barulah sunnah tak pergi. Kemudaratan untuk pergi tu, sampai dia ada lumpur, banjir, apa semua susah nak pergi. Macam dekat Tanjung Karang, banjir, iyalah, barulah betul. Ini Malaysia ni dah lah, kalau bulan 11 dah hujan sampai 3 bulan tak pergi masjid. Kita kalau Allah musta'an, kita pun jadi berkenaan dengan kalau senang, kita susah kita beribadah. Ketika senang pun kita beribadah juga. Kan? Apa ayat? Fa idza faraghta, apa sebut ayat tu? Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Apa maksud fa idza faraghta fansab? Bila kamu lapang, faraghta fansab, dirikan solat. Satu hari salaf dia pandang anak dia tengah main. Maksudnya bukanlah kecil, budak kecil memanglah sifat dia main. Maksudnya umur dah matang. Sibuk main. Kata kalau main ni, dia kata masa lapang ya. Masa lapang kami main lah. Lalu apa kata Allah Ta'ala? Adakah Allah Ta'ala kata masa lapang main atau masa lapang beribadah? Maka kata Allah Ta'ala, fa idza faraghta fansab, terdiam anak dia. Allahu Akbar. Jadi Ustaz tak boleh main ke? Kita boleh main. Untuk hilangkan keletihan cukup, hilangkan rasa bosan hari tu. Tapi sampai 4 jam main pingpong tak jadi. Satu hari kan? Tengok main pagi sampai petang main pingpong dah budak. Kalau terletih tau kan. Kan? Fa iza faragta fansab. Itu salah sangat membenci bila waktu berlapang tidak buat apa-apa. Maka kata buatlah sebaik-baiknya sama ada untuk duniamu atau akhirat. Sama ada untuk duniamu atau akhiratmu. Angkatlah kayu api, kita yang salah kata. Tapi kalau duduk ni baik kau angkat kayu api, buat apa semua untuk kebaikan duniamu atau akhiratmu. Tapi percayalah apa dia? Ketika senang ibadah, ketika susah pun ibadah. Tapi untuk mencapai makna yang sebegini bukan mudah lah. Sebab kita ni dah lah dengan ada handphone, asal duduk je buka handphone lah. Tengok pula ni Khamzat baru menang pula, gaduh lawan dengan Whittaker kan. Masya Allah kan. Tengok pula ada pula ni seri pula Liverpool dengan Arsenal. Nak tengok pula highlight pula. Ustaz tengok pula komen. Allahul musta'an. Allahul musta'an. Banyak kita punya tu yang memalingkan kita. Allahul musta'an. Sambung. Maka bertasbihlah dengan memuji Rabbmu dan jadikanlah kamu di antara orang-orang yang bersujud, yakni solat, dan sembahlah Rabbmu sampai datang kepadamu yang diyakini, yakni ajal. Jadi nampak tak, kalau tidak banyak ayat Allah Ta'ala suruh solat. Betul tak? Banyak ayat yang suruh semua solat. Warka'u ma'ar raki'in wasjud waqtarib fa'budu lillahi wasjudu. Banyak ayat solat. Maksudnya bahawa ibadat yang paling afdal ialah solat. Wa qumu lillahi qanitin. Jadi waktu lapang kita solat, waktu malam afdalnya malam. Jadikan dia sebagian waktu malammu untuk solat. Kata Syekh kami, Syekh Adam Atyubi, dia kata apa? Aku la atasawwar tullabil ilm la yaqumul layl. Aku tak boleh terfikir, aku tak pernah terbayang. Kalau bahasa budak muda, I cannot brain. Dia kata I cannot brain. Dia kata macam mana seorang menuntut ilmu, orang hafal Quran,
la yaqumul layl, tidak bangun malam. Allah musta'an. Allahul musta'an. Kata Dr. Bilal Phillips, kalau siapa tak bangun malam dan tak minta pada waktu malam, maksudnya dia tak nak benda tu sebenarnya. Dan dia belum bersungguh-sungguh lagi nak Allah Ta'ala bagi dia benda tersebut. Kalau nak sungguh-sungguh Allah Ta'ala bagi kita, bangunlah malam dan mintalah Allah Ta'ala pada waktu tersebut. Naam. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Jumhur ulama membacanya dengan memakai huruf sad. Ada pula yang membacanya dengan huruf zai. Az-zirata. Al-Farra menjelaskan hal ini, yakni surah kedua merupakan bahasa Bani Uzrah dan Bani Kalb. Tapi kita baca dengan haus. Jadi kita baca haus, baca sirat lah. Jadi kalau kita baca ihdinas sirat pula, baru belajar tafsir Ibn Kathir kan, ihdinas sirat, tak boleh. Kita tidak boleh merojakkan kiraat. Satu kiraat satu je. Tak boleh kejap ni kiraat ni, kejap kiraat. Sebab setiap kiraat tu dia ada dia punya manhajnya, kaedahnya berbeza. Terutama dalam masalah mad kan, dan juga dalam masalah masalah mad lah, terutama sekali dalam masalah idgham. Okey, sambung. Setelah memuji Allah Tabaraka wa Ta'ala, tempat kita memohon, barulah kita pantas memohon kepadanya. Kalau kita layak mohon kepadanya. Pantas tu bahasa Indonesia kan, bukan cepat tu. Barulah kita layak memohon, barulah pantas kita mohon kepadanya. Sambung. Sebagaimana firman-Nya dalam hadis qudsi berikut, setengah untukku dan setengah lainnya untuk hamba-Ku, dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Ini merupakan keadaan yang paling sempurna bagi seorang hamba untuk mengajukan permintaan. Pertama, dia memuji Rabb yang akan diminta, kemudian memohon keperluannya sendiri dan keperluan saudara-saudaranya dari kalangan orang-orang beriman. Ini cara yang paling baik untuk berdoa, iaitu kita memuji Allah, kemudian kita minta untuk kita dan juga untuk orang lain. Betul sunnahnya kalau kita doa, mesti kita Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana zalamna anfusana. Ya. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'al lil muttaqin. Nampak tak? Dia doakan untuk orang lain, waj'al lil muttaqina imama. Jadi kan bagi orang yang bertakwa itu imam-imam yang bagus di kalangan orang yang bertakwa. Jadi kita sentiasa kena ada doa untuk muslim, saudara semuslim kita. Dan sebab apa? Pasal dalam solat kita pun, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ke atas kita dulu, kemudian ibadillahi salihin. Apa kata Nabi dalam hadis tu? Tidaklah kamu doa dengan kamu ucap perkataan tersebut, melainkan salam kamu itu akan terkena mana-mana orang soleh dalam muka bumi ini. Allahu Akbar. Berjuta orang dalam soleh muka bumi ini. Jadi seolah kita mendoakan dia, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Dan setiap kali kita doa untuk saudara kita di belakangnya, ada malaikat yang dihantarkan padanya. Malaikat tu akan kata amin, amin, walaka mithla dhalik, walaka mithlu dhalik, amin, amin. Dan bagi kamu juga apa yang kamu minta untuk saudaramu. Jadi kalau kita nak apa yang untuk kita ni, kita doa juga untuk orang lain. Ya Allah, Allah mashfi mardana warham mautana. Ya Allah, sembuhkanlah orang sakit di kalangan kami, dan rahmatilah orang mati di kalangan kami. InsyaAllah ta'ala akan rahmati kita. Bahkan malaikat pula kata amin, dan malaikat pula doakan untuk kita pula. Double dapat doa. Doa kita dengan doa malaikat. Jadi kalau kita doa untuk kita je, doa kita je lah, tak ada malaikat kata amin. Sebab itulah afdalnya kita doa juga untuk orang lain. Ini yakni melalui ucapannya, yakni melalui ucapannya, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Sebab ihdinas tunjukkan kami, maksudnya bukan diri dia seorang, untuk saudara-saudaranya yang lain juga. Demikian itulah cara yang tepat dalam menyampaikan permohonan dan dikabulkannya permohonan tersebut. Maka Allah Jalla Jalaluh membimbing kita supaya sentiasa
melakukannya, sebab inilah cara yang lebih baik. Nah, pertama doa puji Allah, kedua doa untuk kita, kemudian doa untuk orang lain. Nah. Permohonan juga bisa disampaikan dengan cara memberitahukan keadaan dan kebutuhan orang yang mengajukan permintaan tersebut. Antara cara berdoa juga ialah kita menzahirkan kesusahan kita. Ya Allah, aku sakit, ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku ni fakir, ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku ni lemah, ya Allah. Kan tu cuba tengok Sayyidul Istighfar kita. Ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa telah ciptakan aku, wa ana abduka, aku hamba kamu, wa ala ahdika, dan di atas janji dengan kamu, wa adika mastata, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah, aku mohon kepada kamu, kan, abu'u laka, aku kembali kepada kamu dengan nikmat kamu yang telah kau berikan kepada aku, kan, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Ya Allah, aku menyesal atas segala dosa-dosa yang aku telah lakukan. Faghfir li dhunubi jami'a. Nampak tak? Maksudnya dia pengakuan diri. Aku ni lemah, aku ni sakit, aku ni bodoh, ya Allah, aku ni jahil. Alimna minhuma jahilna. Ya Allah, alimkanlah apa yang aku jahil, ya Allah. Jadi macam tu cara kita doa, menzahirkan kefakiran kita. Kefakiran maksudnya keperluan kita kepada Allah. Sambung. Permohonan juga sebagaimana yang diucapkan Musa alaihissalam, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, sesungguhnya aku sangat memerlukan sesuatu kebaikan yang Engkau turunkan kepadaku. Fakir, maknanya fakir tu aku sangat memerlukan. Perkataan fakir maksudnya sentiasa memerlukan. Fakir ni bukan maksudnya miskin tak ada duit. Fakir ni maksudnya kita sentiasa memerlukan kepada Allah Ta'ala. Sebab tu Allah Ta'ala dalam surah Al-Hajj tu, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wahai manusia, kamu semua sentiasa fakir pada Allah. Okay? Fakir maksudnya sentiasa perlukan Allah Ta'ala. Allahu wal ghaniyul hamid. Sedangkan Allah Ta'ala tu yang maha kaya, tak perlukan kepada hambanya. Sambung. Dan terkadang permohonan tersebut didahului dengan penyebutan sifat-sifat orang yang dimintai. Contohnya dapat kita lihat dalam ucapan Dhunnun Nabi Musa alaihi wasallam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada ilah selain Engkau, Maha suci Engkau, sungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Termasuk juga, iaitu kita ceritakan sifat Allah Ta'ala, subhanak. Nampak? Minaz zalimin itu diri dia, di situ pasal diri dia. Kemudian antara sunnah juga ketika berdoa, kita ceritakan sifat Allah Ta'ala, la ilaha illa anta subhanak. Termasuk dalam puji Allah tadi lah, puji Allah dan juga menceritakan sifat dia, ya Rahman, ya Rahim. Nah, sambung. Tetapi terkadang permohonan hanya dengan memuji orang yang diminta. Nampak? Ada juga permohonan tanpa memohon, dengan puji je. Kan? Dengan puji Allah Ta'ala tu dah satu permohonan. Macam mana pula? Lepas tu dia berkata afdalud du'a, apa dia? Alhamdulillah. Sebaik-baik doa ialah Alhamdulillah. Macam mana pula Alhamdulillah itu doa? Sebab Nabi kata apa? La in syakartum, Allah Ta'ala kata la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, kami akan tambah lagi nikmatmu. Jadi maksudnya apa? Maksudnya kalau kita kata Alhamdulillah kerana syukur pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tambah nikmat. Seolah-olah Alhamdulillah itu sendiri dah satu permintaan. Kan? Lepas tu Nabi kata ketika hari Arafah, Nabi kata afdalud du'a du'a'u yaumil Arafah. Sebaik-baik doa pada hari Arafah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Dan sebaik yang diucapkan oleh aku dan Nabi sebelumku ialah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah.
Nah. Jadi seperti mana diungkapkan dalam syair, a'adhkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka al-haya'u idza athna 'alayka al-mar'u yawman kafahu min ta'arrudihi al-thana'u. Apakah aku harus menyebut keperluanku ataukah cukup bagiku rasa malumu? Kerana sungguh rasa malu merupakan sifatmu. Jika suatu hari seseorang memberikan pujian kepadamu, cukuplah baginya dengan menyebutkan pujian itu. Maksudnya Syekh Arab kata cukup dengan memuji saja pun dah Allah Ta'ala akan memurniakan kita. Lepas kita banyak sebut subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Mana bila saya baca la ilaha illallah wa la syarika, gugur dosa dia. La ilaha wa la syarika lahu mulku wa lahu alhamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in, gugur lagi dosa dia. Masuklah subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, gugur dosanya macam buih di lautan ila akhirih. Sangat banyak sekali kelebihan dalam masalah ini. Sambung. Yang dimaksud petunjuk al-hidayah, yang diminta ihdina pada ayat ini adalah bimbingan dan taufik. Bimbingan dan taufik. Ini masalah pembahagian hidayah. Cumanya saya tak bercadang untuk meneruskan sebab nak pergi ada emergency. Jadi kita stop sini. Sebab masalah hidayah nanti minggu depan kita akan huraikan berapa jenis hidayah, martabat hidayah, dan apakah hidayah-hidayah yang kita nak minta pada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada kuliah akan datang biidznillah taala. Cukup sekali saja. Jadi kuliah kita start pukul 8 Kita cuba disiplinkan start pukul 8 supaya kita boleh maksimum. Kalau boleh kurang sejam lah kita baca kitab. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.